sabar. Dia lari, biar dia lari. Ha. Ha. Okey. Tegak, tegak rod, tegak rod. Tegak rod, tegak rod. Ha. Jangan bagi lose. Ha. Yes, Daim. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Ha. Sabar, leh, bang, leh, bang. Tak boleh, tak. Biar, biar lah, biar, biar. Sangkut enjin. Oh, terbaik. Eh, bang, nanti, bang, nanti. Nanti. Okay, ngam. Terbaik. Aduh, okay, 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 okay. Frenzy, frenzy, frenzy. Jam, jam. Angka pula. Nanti, biar, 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 biar. Ada frenzy. Aduh, frenzy lagi. Oh, frenzy, frenzy. Okay, sekarang kita akan lepaskan seekor pick up bass yang Daim tangkap. Okay.